Bismillahirrahmanirrahim <coughs> Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala Wabarakatuh. Para penonton yang dihormati lagi dimulakan Alhamdulillah Kita merafakkan setinggi-tinggi kesyukuran kepada Allah SWT Diberikan kita rahmat dan hidayah Diberikan kita kehidupan yang baik Dijauhi kita daripada penyakit-penyakit COVID-19 dan sebagainya kita syukur kepada Allah Taala atas segala eh kurniaan kehidupan kita yang walaupun sederhana tetapi Allah Taala berikan kita nikmat iman dan Islam itulah nikmat yang paling besar. Jadi hari ini kita nak membincangkan dalam satu persoalan daripada jemaah berkaitan dengan selawat dan selawat Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam. berapa banyak selawat yang perlu kita uh, kita Ucapkan setiap hari Dan uh, Bagaimana pula yang dikatakan sebagai uh, Selawat yang terbaik Ada tak contoh-contoh selawat Yang uh, Baik yang mungkin Boleh kita amalkan uh, dalam kehidupan kita Jadi <coughs> Banyak soalan pasal selawat Tapi semua saya nak sharekan kepada Tuan-tuan dengan satu Disebut sebagai uh, selawat ummi kan Selawat ummi Baik Berkaitan dengan selawat Yang ini kita kena faham dahulu bahawa Selawat ini dari sudut bahasanya Dia bermaksud maksud doa Orang yang berselawat atas Nabi Ini orang insya Allah di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala Akan disayangi dan dikasihi Oleh Allah subhanahu wa ta'ala Mengapa? Kerana kita berselawat Atas Nabi Nabi adalah kekasih Allah oleh kerana kita selalu selawat atas dia Kita selalu doakan kebaikan untuk dia Kita sering ha? Kita sering mengucapkan lafaz selawat Kita mengakui kerasulan Nabi SAW Ini Allah suka Banyak hadis-hadis tentang kelebihan berselawat Kalau saya nukilkan kat sini beberapa hadis yang pertama sekali daripada Abdullah bin Al-As Dari Allah anhu bahawa Rasulullah SAW bersabda Yang bermaksud Sesiapa yang berselawat kepadaku sekali Maka Allah berselawat ke atasnya sebanyak 10 kali Ini hadis, hadis riwayat Muslim Hadis nombor 1530 An-Nasai 1295 dan Antarmizi Hadis nombor 485 Jadi itu antara contoh hadis yang kita selalu dengar Selawat atas Nabi sekali Allah dan para malaikat akan berselawat kepada kita Sebanyak 10 kali yang keduanya daripada Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda yang maksud sebaik-baik manusia di sisi ku iaitu di sisi Nabi sallallahu alaihi wasallam di hari kiamat nanti adalah orang yang paling banyak berselawat kepadaku. Ni hadis riwayat At-Tirmizi 482. Jadi orang yang paling baik di sisi Nabi adalah orang yang paling banyak selawat atas Nabi. Kita pun memang besok di akhirat di padang mahsyar kita nak duduk bersama Nabi, kita nak masuk dalam golongan yang Nabi sayang dapat minum telaga ud kan telaga ud di padang mahsyar dan telaga kausar di dalam syurga Allah ini semua mesti kita ni sebagai umat nabi mesti dikenali lah oleh nabi macam mana nabi nak kenal maka kena banyak selawat ini kata mengaku umat nabi selawat atas nabi pun jarang-jarang ha, kan tadi kita risau besok di akhirat nabi pun tak kenal betul kau umatku apa buktinya ha, kan ha, saya memang umat Nabi kan? Aku lahir dalam zaman fatrah Rasulullah Tapi tak pernah ingat aku pun ha, gitu, kan? So kita pun uh, Jadi bundah bulana Jadi kita nak biar Besok di akhirat Nabi boleh Boleh recognize Kita ni sebagai umat dia Baik Yang ketiga daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang maksudnya tidaklah sesuatu kaum duduk dalam satu majlis tanpa mereka berzikir kepada Allah dan berselawat ke atas Nabi melainkan penyesalan akan menimpa mereka jika Allah mengkedaki dia akan mengazab mereka dan dia jika dia kedaki dia mengampunkan mereka ini hadis riwayat at-Tirmizi hadis nombor 3604 ada banyak macam-macam majlis di luar sana bersifat kesenokan anugerah-anugerah macam-macam kan kat luar sana Dengan majlis-majlis kan Tari menari, joget Dengan hari ni ada aplikasi TikTok dan sebagainya Kita pun dah tergedik-gedik sama macam orang kapi apa semua Jadi Kita risau bahawa kalau kita terikut-ikut budaya begini Besok kita di akhirat Allah telah ta Allah Taala tidak mengampunkan dosa-dosa dosa-dosa kita. Sebab Nabi kata tadi, kalau Allah nak dia boleh ampunkan, kalau dia tak nak dia boleh mengazab kita. Jadi kita risaulah kan kita berada dalam satu majlis yang mungkin majlis tersebut tidak ada mengingati Allah dan tak ada selawat nabi pun ai kalau nyanyi dok gedik gedik uh, lagu apa nama lagu-lagu kan? dulu orang putih ke lagu likin pak apa semua mana ada selawat Nabi mana ada ingat Allah kan itu kalau mati memang mati betul kan maka oleh demikian kita hendaklah menjauhi kan menjauhi majlis-majlis yang bukan berunsur Unsur mengingati Allah Ini semua kita kena biasakan lah Kena biasakan Kita faham dalam situasi zaman-zaman akhir zaman begini Banyak sangat uh, majlis-majlis di luar sana Yang tidak bersifat syarak Dan kita faham benda tu Jadi kita ada pilihan Itu namanya kan Kita ada pilihan al kasbu Kita boleh berusaha untuk mengelak daripada Mendatangi majlis-majlis yang melalaikan ini Yang tidak mengingati Allah Esok eh, kita jangan menyesal kalau kita selalu pergi majlis-majlis begini apa semua kan jadi, di akhirat nanti Allah Taala tidak mengampunkan dosa-dosa kita maka kita menyesal kenapa lah aku pergi juga majlis-majlis gitu sedang benar lah, kan nasihat yang mungkin disampaikan kepada saya gini jadi kita kena ambil perlu ambil peduli kan bahawa mesti mengelakkan diri daripada majlis-majlis yang tidak ada mengingati Allah majlis-majlis yang tidak ada selawat atas Nabi sallallahu okay, alaihi wasallam baik satu selawat yang ingin saya kongsikan pada tuan-tuan. Banyak bentuk-bentuk selawat. Paling mudah kita boleh berselawat Allah Subhanahuwataala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Itu paling ringkas kan Allah Subhanahuwataala Muhammad wa ala ali Muhammad. Itu paling pendek selawat. Boleh amalkan 100, 1000 tengah masa, kat tengah-tengah bawah Allah Subhanahuwataala Sayyidina Muhammad Allah Subhanahu yang mana-mana tahu lapas kita itu berkat Kita masak nasi kat dapur Ibu-ibu kat dapur tu kan Puan-puan hajar-hajar -puan sekalian Sambil-sambil masak tu Jangan duduk sibuk dengar lagu Masak apa semua kan Maka barakah tidak ada Keberkatan itu Memanglah halal Kita tak lapikan Itu halal apa semua Rezeki halal Tetapi keberkatan Keberkatan Jadi Khususnya ibu-ibu lah yang duduk kat dapur Masak apa semua tu tu semua doa tu selawat Atan nabi tu masuk dalam dalam laut tari dalam laut apa nama masak merah apa semua maka perbanyakkan selawat ketika mana kita berada di dapur tengah menjadikan makanan apa semua jangan marah-marah jangan tension tension kan ini tengah masak duk maki orang tengah masak duk mengumpat ah ha, ini yang masalah kan jadi banyakkan selawat tak boleh mungkin kita selama ni kita banyak lalai apa semua ini ini hari kita boleh boleh mulakan banyakkan selawat kan atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, selawat yang paling uh, yang saya nak uh, ajukan kepada tuan-tuan untuk kita sama-sama amalkan. Ini namanya selawat ummi kan. Selawat ummi ini a uh, dinukilkan oleh uh, Imam As-Suyuti rahimahullahu taala. Dan ini adalah selawat-selawat yang digarap dan dinukilkan oleh para ulama terdahulu banyak benarnya. Banyak selawat tapi saya nak bawa satu selawat boleh tuan, -tuan amalkan iaitu اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القادر العزيز الجاه وعلى آله وصحبه وسلم ملئه اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العلي القدير العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم Nanti tuan-tuan boleh ha, dapatkan deskripsi di di bawah nanti saya akan letakkan. Ini selawat boleh kita amalkan. 10 kali, 100 kali. Boleh ingatlah, boleh hafal, mungkin pertama kali dengar selawat Umi ni boleh diamalkan dan uh, mudah-mudahan kata Imam Asyuti bila kita banyakkan selawat Umi ini apabila kita meninggal besok kita akan disambut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan tuan-tuan bayangkan dalam mana Nabi datang sambut kita dalam kubur apa semua Itu semua kerja Allah Kerja kita banyakkan selawat Itu je kan Banyak sangat mikir apa semua benda-benda raib lala kita pun Tak hidup hmm, tahiyah tahi, ah, ha, gitu Maka ulama susun al ulama warasatul anbiya Maka kita amalkan saja kan? Tugas kita bukannya kita nak mempersoalkan Tugas kita boleh kita amalkan saja Ini pun selawat atas Nabi Tak ada masalah kita boleh amalkan Mudah-mudahan Perbanyakkan amal selawat ini Nabi besok akan sama-sama kenal kita, kenal kita besok di dalam kubur baik di padang mahsyar besok sebagai satu golongan yang duduk bersama-sama Nabi sallallahu alaihi wasallam di padang padang mahsyar yang itu yang kita kita inginkan. Aku la kali wa astaghfirullah azim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.